Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, so untuk video kali ini saya akan bincangkan berkaitan dengan Bohr postulate. Okey, so kita akan bincangkan Bohr postulate untuk atomic. Okey, so postulate yang pertama bagi Bohr. Okey, so sini saya ada buat lakaran bagi atom. Okey, di tengah ni adalah nukleus. Okey, kalau perbincangan untuk Bohr dia refer kepada hydrogen atom. So kita ada satu proton di tengah, kemudian neutron pun satu. Okay, kemudian kita akan ada elektron, satu elektron dekat sini lah. So untuk hydrogen punya elektron. Okay, so untuk postulate yang pertama, okay, bagi Bohr, okay, dia kata untuk atom punya, okay, postulate atom, bagi Bohr punya postulate untuk atom, okay, dia kata elektron circle around the nucleus, okay, at certain radii ataupun distance. Okay, maksudnya contoh kat sini kalau dalam gambar rajah ni saya boleh tunjuk. Okay, tengah ni adalah nucleus, kemudian elektron tu akan ada attraction. So dia akan circle around the nucleus pada lingkaran biru ni. So kita panggil apa? Orbit lah. Elektron ni mengorbit nukleus ataupun dia mengelilingi nukleus. Okey, dengan jarak ataupun kita panggil distance ni adalah yang ni. So ni adalah distance dia, maksudnya dia akan bergerak dengan fixed distance. Okey, ataupun pada certain distance dengan fixed distance. Okey, maksudnya dia akan pada jarak certain tu, maksudnya dia boleh dekat. So kalau di sini kita boleh labelkan sebagai n equal to 1. Ni mungkin dia akan duduk pada n equal to 2, mungkin dia boleh duduk pada n equal to 3. Okay, dan seterusnya sehingga kepada n equal to infinity. Infinity ni bermaksud dia loss of orbit lah. Out of orbit. Dia terkeluar terus daripada orbit nukleus. Okey, so kalau dia masih bernumber, maksudnya dia masih lagi mengorbit pada fixed distance. Okey, so untuk itu yang pertama, okey, dia melibatkan circle saja. So maksudnya circle mungkin pada n equal to 1 fixed distance antara nukleus dengan orbit dia. So dia akan dianggap sebagai certain radii lah. Okay, kemudian dia akan kemungkinan duduk pada n equal to 2 dan dia ada fixed distance juga. So maksudnya dia akan ada fixed distance. So kalau kita tengok jarak ni semua sama lah. So yang tu pun dia panggil sebagai kita kata circle around the nucleus at fixed distance ataupun at certain distance. Okay, mungkin dia duduk pada n equal to 3. So ni adalah postulate yang pertama. Maksudnya dia boleh circle at certain radii ataupun certain distance. Okay, kemudian apabila dia circle ni ataupun dia mengorbit nukleus ni, okay, mesti dia ada satu energi yang nak memaintainkan pada kedudukan tertentu ni, sebab dia melibatkan attraction antara proton di tengah dengan elektron bercas negatif. So bila dia dan elektron tu sentiasa bergerak. So maksudnya apabila dia boleh menetapkan kedudukan elektron ni dengan nukleus dia, so pada kedudukan tetap, maksudnya dia mengorbit pada certain distance lah. Okay, so kalau dia boleh naik kepada n2, n3 dan juga seterusnya, so maksudnya dia akan ada pada satu keadaan fixed distance. So tu untuk kita panggil elektron circle around the nucleus at certain radii ataupun distance. Okey, kemudian apabila dia circle tersebut, dia melibatkan dia ada energi. So ni poin yang kedua, postulate yang kedua. Maksudnya pada n equal to 1 dia ada certain energy dia, kemudian pada n equal to 2 pun dia ada certain energy dia. Okey, so kemudian n3 dan seterusnya lah. Okey, dia akan ada definite energy. Okey, untuk pada sebarang level yang elektron tu duduk lah. Okey, so equation mana yang kita nak pakai apabila melibatkan pengiraan untuk energi ni? So kita akan apply equation yang pertama ni. Okey, equation ni. So equation ni melibatkan En ni adalah energi, kemudian N ni adalah refer kepada level dia, N equal to 1, N equal to 2 ataupun N equal to 3 dan seterusnya. Okey, kemudian yang melibatkan negatif RH ni adalah semua energi-energi yang di dalam circle orbit ni. Okey, selain daripada dia pergi ke infinity, okey, bermaksud dia akan bernilai negatif sehingga paling maksimum dia boleh
pada certain end tu, maksudnya dia hanya maksimum sampai bawah pada kosong lah. Okay, kalau kita buat contoh macam kita buat lakaran kat sini, kosong kat sini, atas ni bernilai positif, bawah ni bernilai negatif, maksudnya pada mana-mana end di sini, okay, energi kita adalah di sini sahaja. So dia tak akan melebihi ke atas daripada kosong. Kalau atas daripada kosong tu bermaksud dia dah pun loss of orbit, maksudnya dia macam nak ionizekan elektron tu keluar daripada atom. Okey, kemudian apabila, okey, tu untuk postulate yang kedua, maksudnya dia ada certain energy dan equation mana nak di-apply-kan. So kalau kita nak calculate at certain energy, so kita akan apply equation yang pertama ni, okey, yang atas ni. Okey, kemudian postulate yang kedua, dia duduk pada kedudukan N1, N2, N3 ni, bermaksud dia sebiji elektron saja. So bermaksud dia boleh bergerak. Okey, macam mana cara dia nak bergerak? So maksudnya apabila ada satu energi yang kita supplykan, sama ada source of light tu ada dipancarkan kepada elektron dalam atom, so dia boleh dipromotkan kepada higher energy level. Maksudnya dia boleh menjarakkan orbit daripada berdekatan kepada yang lebih jauh sikit. So kalau bila dia nak dipaksa macam tu, maksudnya dia perlu energy. So bila dia nak promoted to higher energy level, sama ada dia nak direct naik kepada n equal to 2, okay, ni n equal to 3, elektron tu nak duduk kat sini pun boleh. So maksudnya kalau dia naik one step higher, okay, kedudukannya pada n equal to 2, so kita dah tak boleh apply lah. Maksudnya dari segi change tu kita nak maklumkan berapa banyak dia punya absorb energy. So di sini untuk promotion electron from lower energy level, maksudnya daripada n equal to lower ni, n1 contoh, dia nak promoted to n equal to 2. So n lower can move to upper level, kemudian by absorbing energy. Okay, so maksudnya bila dia nak melompat naik ke atas tu, dia perlu satu energi disupplykan kepada elektron, so melayakkan dia untuk melompat. Sama ada melompat lebih tinggi perlu lagi energi yang banyak, kalau dia melompat only one step, so maksudnya energinya agak sedikit lah. So dia bergantung kepada dia nak promote kepada mana higher level itu, kepada yang level yang ke berapa. Ok, so tu untuk yang ketiga. So maksudnya dia berlakunya promotion elektron naik ke atas daripada lower energy level. So equation mana kita nak pakai? So melibatkan change of energy. So dia melompat daripada bawah ni naik ke atas, berapa banyak dia absorb. Asalnya dia dah ada energy, kemudian dia ada pula pada second energy, kemudian kita nak tahu different di sini. So kita akan apply equation ni. Okay, so ni equation yang kedua untuk kita apply apabila berlakunya promotion elektron. Okay, so kita ambil ni refer kepada energy change. Okay, energy change ataupun kalau dia naik ke atas adalah energy absorb. Okay, energy absorb ni bermaksud dia mesti bernilai positif. Okay, so n square initial ni refer kepada n yang pertama dia duduk tadi, paling bawah apa dia? N equal to 1, so kita akan masukkan 1 square. Okay, kemudian dia naik kepada mana? Final ni, dia melompat kepada higher level dia berapa? So kalau dia melompat kepada n equal to 2 sahaja, maksudnya kita akan tulis 2 square kat sini. Okay, kalau dia melompat direct daripada 1 kepada 3, so kita akan tulis 3 kat sini. So kita akan dapatlah different energy tu berapa. Okay, so tu untuk yang postulate ketiga. Kemudian postulate yang keempat, lawan kepada promotion tadi. Okay, so bila dia promote to higher energy level, sama ada n equal to 2 dia naik daripada 1 pergi kepada 2, ataupun dia daripada 1 dia pergi kepada 3. Okay, so dia melibatkan absorb energy. So apabila dia absorb energy, okay, so kita akan apply equation yang kedua ni. Okay, equation yang kedua. So apabila selesai untuk dia absorb ke atas, so apabila elektron tu dia naik ke atas, dia unstable. Okay, elektron ni dia unstable apabila dia melompat ke atas, sebab dia memerlukan energi untuk dia naik atas. Tapi bila tak ada energi, so dia unstable at higher level. Jadi dia prefer to fall down. Okay, so untuk yang ni, elektron akan fall down, okay, from higher, okay, dia ni, so elektron from upper energy level ataupun from higher energy level fall back to lower energy level by releasing energy.
So kita akan apply equation yang sama. Okay, equation yang kedua ni kita akan apply yang sama juga. So bermaksud di sini, okay, kejap okay, so Allahu Akbar. Okay, so bila dia dah promoted to higher level, so kita nak tengok untuk dia unstable tadi, so dia akan fall down. Okay, so dia akan prefer to fall down from upper energy level, kemudian dia kata fall back to lower energy level by releasing energy. So di sini kalau lah initial ni kita tengok dia from higher, maksudnya dia daripada n equal to 2. So kita tengok initial dia daripada n equal to 2, dia akan fall back to n equal to 1. So di sini menunjukkan dia reverse balik. So kalau yang ni kita bagi energy untuk dia promoted to higher energy level, so dia akan serap daripada energy yang disupplykan. So banyak mana dia serap, dia melompat. Okay, apabila dia duduk di atas ni dia unstable, maksudnya dia prefer untuk fall down balik. So bila dia fall down balik, maksudnya di sini dia akan bebaskan energi. So bila dia bebaskan energi ni yang kita panggil apa? Photon. Okay, kita panggil photon. So release energi tu yang disebut sebagai emitted pun boleh. So kita akan boleh tulis sebagai emitted. Okay, emitted energy. So in form of photon. Okay, kalau dia duduk pada n equal to 3, so dia akan pun fall down juga. So energinya akan lebih tinggi. Okay, pada position kalau dia lebih tinggi dia punya jarak. So dia sama macam absorb. Kalau absorb tu dia nak lompat pada tangga yang lebih tinggi, perlu energi yang banyak. So bila dia fall down pun dia akan release energi sama banyak. Okay, macam mana dia absorb energi. Okay, kita akan still apply equation yang atas ni untuk kedua-dua postulate 3 and postulate 4. Okay, sama ada dia promoted pun kita apply yang tu dan bernilai positif. Okay, kalau dia promoted to higher energy level, maksudnya dia absorb, ni adalah bernilai positif energy. Kemudian yang ni adalah bernilai negatif energy. Okay, bila dia release energy. Okay, so itu selesai untuk postulate. Dan kita boleh relate kepada equation berdasarkan kepada postulate yang diberi. So selesailah untuk perbincangan dari segi konsep untuk pengenalan kepada postulate of Bohr. Okay, so rasanya dan equation, dan saya tulis di sini lagi equation yang ketiga apa semua ni. Okay, dia benda yang sama apabila dia melibatkan promotion to higher or fall down to lower. Okay, bermaksud dia boleh ada energi. Kemudian energi ni dia berkait juga dengan gelombang. Okay, so dia benda yang bertentangan di situ. So kita ada, bila energi ada, maksudnya kita boleh dapatkan gelombang daripada energi pun boleh, ataupun daripada gelombang kita boleh dapatkan energi. So bermaksud dia berkait lah. Okay, cuma di sini untuk equation yang kedua dengan equation yang ketiga ni dia ada sedikit perbezaan. Okay, maksudnya ni dia derive sahaja. Delta E, okay, delta E untuk 1 over lambda ni. So dia derive sahaja. Okay, dan di sini kita ada RH. So nilai bagi RH di sini, okay, kita ada RH, dua nilai RH. So RH yang pertama adalah 1097 kali 10/7 per meter. Kemudian kita ada satu lagi nilai. Okay, 2.18 kali 10 negatif 18 joule. Okay. So kita ada berunit joule dan kita ada berunit per meter. Jadi kita nak apply macam mana dalam kita punya calculation di sini RH-nya. So kita kena tengok dari segi apa benda yang nak dicari. So kalau dia melibatkan nak cari energi, bermaksud kita kena apply apa? Kita punya Rydberg constant kita adalah yang berunit joule. Okay, kemudian kalau yang ni pun sama, melibatkan energi. Tetapi untuk equation yang bawah ni, okay, RH ni adalah refer kepada 1.097 tu. Okay, sebab dia berunit power 7 kan. Okay, per
meter. So kita tengok dia dia bagi unitnya meter, maksudnya dia bersesuaian dengan jarak gelombang lah. Okay, jarak gelombang mesti berunit panjang. So sama ada guna nanometer ataupun meter. Okay, so itu untuk dari segi constant. Okay, kita ada dua jenis constant Rydberg constant ni. So kita ada 1.097 times 10 to the power of 7 per meter, ataupun kita ada 2.18 times 10 minus 18 joule. So asalnya dia bernilai negatif lah kalau kita letak di sini, maksudnya 2. So ni melibatkan energi 2.18 ni dia akan dapatlah nilai negatif nanti bila dia letakkan N. Tapi bila kita apply di bawah ni dia tak ada tanda negatif sebab dah derive dah. So tolak pi tolak mai, so maksudnya dia tak ada sign negatif di sini, bermaksud kita masukkan sahaja salah satu constant di atas ni. So kalau ni melibatkan lambda, kita kena masuk yang berunit meter, per meter ni. Kemudian kalau yang dia bernilai melibatkan simbol energi, so kita kena letakkan yang berunit energi, dia punya RH constant. Kemudian kita ada lagi equation yang keempat. Kemudian kita ada equation yang kelima. So yang ni ingat, dari segi delta E ni dia boleh relate direct kepada Planck constant, kemudian dengan frekuensi. Sini adalah frekuensi. So ni frekuensi boleh derive lagi kepada speed of light. Speed of light. Kemudian kita ada lambda. Sini dipanggil apa? Gelombang lah. Jarak gelombang kan. Sini jarak gelombang. So selesai berkaitan dengan pengenalan kepada Bohr atomic postulate dan juga 5 equation yang saya tunjukkan di sini. So untuk video yang seterusnya saya akan tunjukkan macam mana cara nak apply equation yang terlibat ni berdasarkan soalan-soalan tutorial. So itu dulu untuk video yang pertama bagi topik yang kedua. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.